cikgu belum bincang tapi awak dah buat kan? Dah. Okey, bagus. Awak dah buat. Cuma cikgu belum bincang sahaja. Dah. Sekejap eh, cikgu kecilkan sikit. Ambil warna merah eh. Ah, ya betul. Sediakan pensel warna merah awak untuk kita tandakan jawapan. Kejap eh, cikgu keluarkan pen cikgu. Alright. Banding perpuluhan, tulis perpuluhan. Kemudian tulis perkataan lebih besar daripada atau lebih kecil daripada dalam kotak. Dalam petak kosong. Okey, nombor 1A. Adriana Fakiha. Cikgu, sebelah dia ke? Ni soalan A ni. Awak nampak tak cikgu tunjuk tu? Nampak. Yang bawah ni berapa? 0.53. Ah, bukan kosong. Kena sebut. Ya, sifar 25. Sifar perpuluhan 53. Eh, Adriana, Adriana. 53. Ya, sifar perpuluhan 53. Jadi dekat sini sifar perpuluhan 13 lebih kecil daripada sifar perpuluhan 53. Okey. Soalan B, Andi. Ya. Okey, sebut dulu dia punya perpuluhan yang atas tu berapa? Sifar perpuluhan 35. Okey. Bawah dia? Daripada. Sekejap, yang ini sifar perpuluhan berapa ni? Sifar perpuluhan 25. Alright. Okey, tengah-tengah dia? Lebih besar daripada. Daripada. Dari kepala? Lebih besar daripada kepala awak? Lebih besar daripada, bukan dari kepala. Okey. Buat lawak lah ada Andi ni. Okey, Auni. Soalan C. Sifar perpuluhan 55. Sifar perpuluhan 55. Yang bawah? Sifar perpuluhan 8 sifar. Okey. So dekat dalam ni? Lebih kecil daripada. Lebih kecil dari? Pada. Alright. Okey. Soalan bawah. Nombor 2. Sama juga bandingkan tulis perkataan lebih daripada atau kurang daripada. Okey. Sambung. Diam. Ya. 2A ni. Kurang daripada. Okey, kurang daripada. Okey. Nampak abang. Fatin, Fatihah, soalan ni. Nampak abang lagi. Ah, Hana tutup mic Hana. Okey, Fatin. Kurang daripada. Okey, kurang daripada. Okey, C. Kisha. Tanda tau awak tanda pakai pensel warna merah awak eh. Okey Kisha, C. Kurang daripada. Okey, kurang daripada. Soalan D, Faiz. Sebut dulu nombor dia. Muhammad Faiz. Kisha jangan main mic. Kisha, Kisha pula. Kristina jangan main mic. Mana Faiz tak ada eh? Dia ada. Okey, lebih daripada. Okey, Faiz sebut dulu sifar perpuluhan. Sifar perpuluhan 42 lebih daripada sifar 40. Salah, salah. Sebab tu cikgu suruh awak sebut. Sebut lagi sekali macam mana nak sebut nombor ni. Sifar. Sifar perpuluhan 42
Lebih daripada sifar perpuluhan sifar 4. Okey, lebih daripada. Okey, soalan E, Adib. Saya juga. Okey. Sifar dari sifar perpuluhan. Sifar perpuluhan 7. Lebih daripada sifar perpuluhan 17. Salah. Sifar perpuluhan? Sifar perpuluhan 1, 7. 1, 7. Okey, kalau tengok dekat soalan E ni kan, sifar perpuluhan 7 lepas titik ada satu nombor sahaja. Sifar perpuluhan 1, 7 lepas titik dia ada dua nombor. Jadi kita kena buat apa dengan sifar perpuluhan 7 ni dulu, Adib? Kena letak kosong. Pandai, kena letak sifar kat belakang dia supaya lepas titik ada dua, yang ini pun ada dua. Bila dah sama macam ni baru kita boleh mudah kita nak buat perbandingan. Okey, dapat tadi jawapan dia apa tadi, Adib? Lebih ke kurang? Ya, lebih daripada. Okey, lebih daripada. Okey, soalan F, Afiq Daniel. Kurang daripada. Okey, kalau kita tengok dekat sini, yang ini sifar perpuluhan 3, lepas titik ada satu digit. Yang ini sifar perpuluhan 3, 3 ada dua digit. So kat sini sama juga macam soalan E. Sifar perpuluhan 3 ni kita letak dulu sifar perpuluhan 3 sifar. Jadi baru kita boleh buat perbandingan dengan mudah bila dia dah sama tempat perpuluhan dia. Okey, awak kira yang ini ada 6. 7, 8, 9. Okey, tulis jawapan markah awak berapa per 9. Kalau betul semua 9 per 9. Dah cikgu. Okey, kita sambung masuk tambah perpuluhan. Afiq Daniel. Okey, Afiq Daniel tadi dah kan? Ya. Okey, Amar, Muhammad Amar. Sebut dulu soalan dia, sifar. Sifar perpuluhan 6. M. M. Tambah sifar perpuluhan 2, M. Lepas dia sifar perpuluhan 8, M. M, okey. Soalan B. Muhammad Danish. Ya, yeah. Saya. Yeah. Okey, sebut. Sifar. Sifar perpuluhan 39 tambah sifar perpuluhan 42. Jawapannya sifar perpuluhan 81. Okey, bagus. Soalan C, Hadif Hakim. Ya. Yeah. Sebut dulu soalan dia. Sifar perpuluhan sifar 6 tambah sifar perpuluhan 54 jadi sifar perpuluhan 6 sifar. Sifar perpuluhan 6 sifar. Kempi? Kenapa nak pergi kempi? Tak ada, boleh tanya je. Nak pergi kempi je lah. Nak kempi tempat-tempat. Tempat pergi kempi dekat tepi sejak eh?
Okay, gangguan sekejap. Okay, soalan 2A. Is Aryan? Ya. Yep. Okay, baca Sifa. Sifa perpuluhan 27 tambah Sifa perpuluhan 43. Jawapannya Sifa perpuluhan 70. 7 Sifa. Alright, bagus. Soalan Nur Hana Dayana. Jawab cikgu. Okay, baca dulu soalan dia Hana. Sifa perpuluhan. Sifa perpuluhan 6 tambah sifa perpuluhan 28. Abang tak nak sampai abang dah nampak abang kan? Hana tak buat lagi eh? Sekejap cikgu. Sifa perpuluhan 6. 6. 6, 6. Salah tu. Cuba kira balik. Patricia Maisaka. Cuba bagi cikgu jawapan B. Sifa perpuluhan 3, 6 tambah sifa perpuluhan 2, 8. Jawapan dia sifa perpuluhan 6, 4. Okey, betul. Soalan si Nur Irdina. Ya. Yeah. Okey, macam mana kita nak cari tempat kosong ni? Kita kena buat apa? Kena sifa 25, 8. Tolak sifa perpuluhan 8, 3. Terbalik tu. Sifar perpuluhan 83 yang tolak dengan sifar perpuluhan 5. Sifar perpuluhan 83 tolak sifar perpuluhan 58. Okey. Dapat berapa jawapan tengah-tengah dia ni? Jawapan dia sifar perpuluhan 25. 2? Salah ni. Betul ke? Okey, kejap. Cikgu cek. 13 tolak 8, 5. 7 tolak 5, 2. Okey, betul. Sifa perpuluhan 2, 5. Okey, soalan D. Kristina. Okey, betul. Dapat berapa kat atas ni? Sifa tolak jumlah tak boleh. Lepas tu, sifa bawah tolak. Sifa bawah tolak. Sifa bawah tolak. Satu jadi sifa. Aku nak buka bawah tolak. Kristina kuat sikit. Tak dengar. Tak dengar. Macam ni baru dengar. Okay, apa jawapan awak? Sifa perpuluhan 81. Awak kena tegak tadi badan awak. Awak tegak badan awak baru cikgu dengar suara. Mic awak tu tertutup. Sifa perpuluhan 81. Okey, baru dengar sifa perpuluhan 81. Okey, soalan 3A. Zikri Hakim. Zikri? Okay, Zikri tak ada. Cikgu ulang balik. Adriana Fakiha. Saya cikgu. Okay, sebut Sifa. Sifa. Sifa titik
6. Sifar perpuluhan. Nanti kejap. Sifar perpuluhan. Sifar perpuluhan 6. Bukan, bukan. Sebut soalan dia dulu. Sifar perpuluhan. Kita tengah buat soalan 3A. Sifar perpuluhan 4. Okey. Tambah sifar perpuluhan 2. Okey, titik dia kena sebaris. Okey, dapat jawapan dia berapa? Sifar perpuluhan 6. Alright. Tulis dekat dalam kotak tu eh. Sifar perpuluhan 6. Okey, soalan B. Andi. Saya. Yes. Sifar perpuluhan 3 tambah sifar perpuluhan sifar 8. Okey, ada tak yang kita kena ubah dekat sini? Ada. Okey, kita ubah siapa? Sifar perpuluhan 3 sifar. Alright, sifar perpuluhan 3 kita jadikan dia sifar perpuluhan 3 sifar. Okey, baru tambahkan dengan sifar perpuluhan sifar 8. Pastikan awak susun dalam bentuk lazim tu betul eh. Okey, apa jawapan dia Andi? Sifar perpuluhan 38. Okey. Soalan C. Auni. Sifar perpuluhan 6, 7 tambah sifar perpuluhan 29. Okey, jawapan dia? Sifar perpuluhan 96. Alright. Sifar perpuluhan 96. Okey, soalan D. Dia. Ya, saya. Okey, dia buat macam mana ni? Sifar perpuluhan 95 tolak sifar perpuluhan 46. Okey. Nak buat macam ni pun boleh eh. Okey, dapat berapa jawapan dia? Sifar? Sifar perpuluhan 49. 49. Okey, ada tak yang lain daripada cara yang dia buat ni? Tak tu kan. Cara lain tak tu kan. Ya tak, jawapan ni betul. Cuma dia ada cara lain. Cara lain dia kita boleh buat macam ni. Sifar perpuluhan 46 tambah tempat kosong. Okey, dapat jawapan dia sifar perpuluhan 95. Okay, ini macam cikgu ajar tu. Lepas tu nak cari yang tengah-tengah ni, yang bawah tolak dengan yang atas. Pun boleh juga eh. 5 tolak 6 tak boleh, kita pinjam. Yang ni jadi 8, yang ni jadi 15. 15 tolak 6 dapat 9. 8 tolak 4 dapat 4. Titik sifar. Salah satu. Eh, dua-dua. Jangan tulis dua-dua. Pilih salah satu yang mana yang lebih mudah untuk awak buat pengiraan. Okey. Kira berapa betul? Ni ada 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Okey, tulis markah awak berapa per 11. Kalau betul semua, bagi bintang 2. Kalau ada satu salah pun jangan bagi bintang langsung. Kita bagi dia taik bintang aja. Okey. Kita masuk tolak perpuluhan muka surat 67. Okey, sambung. Tadi dia, okey, Fatin pula. Fatin ada tak? Ya. Okey, apa jawapan Fatin? Soalan A ni, baca dulu. Awak bila baca soalan, bila cikgu panggil nama awak, cuba awak buka mic dengan buka kamera sekali. Kejap. Cari tudunglah tu. Cuba macam Kristina dengan dia, nampak sentiasa bersedia. Kristina dah mandi belum? Dia dah mandi? Dah. Lepas tu nampak ceria je muka tu. Hadif dah mandi?
Da. Boleh je buka kamera awak tu. Cikgu tak buka sebab line kat rumah cikgu ni tak berapa kuat. Awak buka kamera awak, boleh tengok muka kawan awak. Kawan awak dah gemuk ke, dah kurus ke? Dah makin tinggi ke, rambut dia dah makin panjang ke? Makin handsome ke, tak makin handsome ke? Fanira, Fanira pula Fatin. Alamak, Fatin dia pakai selendang lah. Mesti lambat ni. Dia nak lilit-lilit lagi dia punya selendang dia. Ha, okey. Lambat lagi ke cikgu? Okey dah. Okey, Fatin sebut. Naufal, kita tengah bincang muka surat 67 eh, Naufal. Okey, kejap. Awak dah buat ke belum? Kejap. Belum. Apa pasal kau belum buat, Naufal? Bertuah. Awak buat sekarang. Okey, Fatin sebut 1A. Fatin cepat. Fatin pun tak buat lagi ke? Sifar 0.8 tolak sifar 0.3. Jawapannya sifar 0.5. Okey, bagus. Soalan B, Kisha? Yes. Okey, sebut soalan B. Sifar 0.6 sifar. Kenapa tak buka kamera? Sifar 0.24 sama dengan sifar 0.36. Okey, 3, 6. Sifar tolak 4 ni tak boleh, kita pinjam. Yang ni dapat 5, yang ni dapat 10. Okey, soalan C, Faiz. Muhammad Faiz. Mana Faiz? Sifar 0.5 sifar tolak sifar 0.9 sifar. Jawapannya sifar 0.41. Okey, yang ini potong 4, yang ini jadi 10. Okey, soalan 2A, Adik Putra. Saya cikgu. Ya, sebut. Sifar per 5 sifar. Sifar per puluhan. Sifar per puluhan 5 sifar. 57 lah. Sifar per puluhan 57. Tolak. Tolak sifar per puluhan 43. Ya, bagus. Jawapan dia? Jawapan dia sifar per puluhan 14. Okey. Soalan 2B. Afiq Daniel. Afiq dah standby je daripada tadi kan Afiq kan? Okey, sebut. Sifar per puluhan 36. Tolak. Tolak sifar per puluhan 28. Apa dia? Sifar per puluhan sifar 8. Okey. Okey, soalan C, Ama. Kuat? Eh, awak dengar suara cikgu kuat ke tak kuat? Nah, nama balik. Kuat. Tak dengar sangat. Tak dengar sangat. Tak dengar sangat. Dengar cikgu. Cikgu ada orang main game. Siapa main game tu? Siapa? Siapa?
Okey dah. Cikgu nak pakai cikgu punya mikrofon ni, nampak tak? Ha. Okey, dengar suara cikgu kuat. Dengar. Dengar. Alright. Okey dah, sambung. Sambung tadi siapa? Hana. Ama. Hana dah cikgu. Ama Malik. Okey, Ama macam mana cari yang tengah-tengah ni, Ama? Sifar puluhan, 78 tolak sifar 51. Ya, kita ambil je nombor dekat atas ni, terus kita tolakkan dengan nombor yang dekat bawah ni. Ashira Wildani ni siapa? Yang baru masuk tadi siapa tu? Kisha. Siapa? Alisha Wildani. Alisha Wildani. Alright. Okay, Ama. Alisha, kita tengah bincang muka surat 67 eh. Okay, Ama dapat apa jawapan ini, Ama? Okay, Ustaz. Okay, cikgu. Okay. Sifar perpuluhan 23. Okay, sifar perpuluhan 27. Okay, soalan D. Danish. Ya. Macam mana cari nombor yang dekat atas ni, Danish? Sifar perpuluhan 24 tolak sifar perpuluhan 3. Jawapan dia sifar perpuluhan 6 sifar. Salah tu. Nombor yang dekat atas, kalau kita nak lakukan operasi penolakan, nombor yang dekat atas ni mesti nombor besar. Kan cikgu selalu sebut nombor besar tolak dengan nombor kecil. Jadi kalau nombor yang dekat atas ni kita nak kena jadikan dia nombor besar, kita nak kena tolak ke kita nak kena tambah? Tambah. Kita kena tambahkan. Nombor yang ini dua kita kena tambahkan. Baru kita dapat nombor yang dekat atas ni. Okey, Adif Hakim. Apa jawapan awak dekat atas ni? Sifar perpuluhan 6 sifar. Ya, yeah, sifar perpuluhan 6 sifar. Ini adik saya. Okey, soalan nombor 3. Muhammad Is Aryan. 3A. Yang salah kan? Yang salah awak tanda pangkar je pakai pensel warna merah. Lepas tu awak tulis jawapan yang betul dia dekat tepi tu pun pakai pensel warna merah juga. Awak tak payah padam jawapan awak tu, tak apa. Okey, nombor 3A. Miss Aryan? Ya. Okey, baca soalan 3A. Sifar perpuluhan tolak sifar perpuluhan 2. Sifar perpuluhan 4. Ya, sifar perpuluhan 4. Okey, soalan B. Hana? Ya. Yeah. Sebut soalan B. Sifar perpuluhan 9 tolak sifar perpuluhan 515. Okey. Ada kena buat apa-apa tak? Ada pada 9. Okey. Sifar perpuluhan 9 ni kita kena jadikan dia berapa? Sifar perpuluhan sifar 9. Salah. Sifar perpuluhan 9. Hana buat macam mana? Hana dapat jawapan berapa? Jawapan Hana dulu berapa? Ada berapa? Jawapan Hana dapat berapa soalan ni? Hana pun tak buat, Hana tak buat lagi kan tadi? Okey, Patricia tolong cikgu. Tolong cikgu pula. Tolong Hana, Patricia. Sifar perpuluhan 9. Ya, sifar perpuluhan 9 ni kita kena jadikan dia sifar perpuluhan 9 sifar. Okey, baru tolak dengan apa, Patricia?
Tolak sifar perpuluhan 15. Ah, bukan 15. 15. Okey. Jawapan dia sifar perpuluhan 75. Ya. Yeah. Okey, Hana salah eh. Hana betul kan? Hana tulis je dekat tepi ni pakai pen pensil warna merah tu. Tak payah pandai yang Hana dah buat tu eh. Okey, soalan C. Irdina. Ya. Kita kena buat apa dulu Irdina? Kena tambah sifar 11 sifar perpuluhan 2. Okey, bagus. Okey. So dia jadi macam mana sifar? Sifar perpuluhan 2 sifar tolak sifar perpuluhan sifar 3 sama dengan sifar perpuluhan 17. Okey, 17. Alright, soalan D. Nur Kristina. Ah, Kristina buat macam mana tu? Sifar perpuluhan 46 tolak dengan sifar perpuluhan sifar 8. Okey, dapat berapa jawapan dia? Sifar perpuluhan 38. Alright. Ini cara yang pertama. Lagi satu, kita boleh buat cara sama macam tadi cikgu tunjuk. Kita susun macam biasa. Sifar perpuluhan 46 tolak tempat kosong sama dengan sifar perpuluhan sifar 8. Siapa yang baru masuk tu? Nama apa? Tak ada orang baru masuk lah. Ada, ada. Cikgu baru masukkan seorang tadi. Siapa nama? Okey, ataupun kita buat macam ni eh. Susun macam ni pun boleh. Nombor atas terus aja kita tolak dengan nombor bawah. Okey, 6 tolak 8 tak boleh. Kita pinjam dekat sebelah. Yang ini jadi 3, yang ini jadi 16. Jadi 16 tolak 8 dapat 8. 3 tolak sifar dapat 3 titik perpuluhan sifar. Pun boleh. Okey. Oh ni, cikgu lupa tulis jawapan kat dalam kotak ni. Sifar perpuluhan 17, sifar perpuluhan 38. Okey, tanda. Yang ini per berapa ni? 4, 5, 6, 7, 11 8, 9, 11. 11. Ya, 11 juga. Okey, sama juga. Kalau betul semua, bagi 2 bintang. Kalau salah, kita bagi dia taik bintang aja. Taik bintang tu macam ni, cikgu? Ah, ha, taik bintang tu kita kebang aja. So tak payah tulis apa-apa. Okey. Ada lagi setengah jam. Kita nak cuba buat kenal peratus. Okey, peratus eh. Tengok kat sini, cikgu terangkan sikit. Peratus ni simbol dia macam ni. Dia ada simbol sifar, sifar macam ni. Okey, ini simbol untuk peratus. Dekat mana biasa awak nampak simbol ni? Ah, dekat mana? Bukan, dekat mana kita selalu jumpa simbol yang ini? Dekat mana awak selalu nampak? Yang macam dalam markah. Okey, dalam markah mixer awak kan, cikgu tulis. Okey, markah awak 90%. Markah awak 98%. Okey, lain dekat mana lagi? Bila cikgu bagi markah exam. Yelah, yang inilah markah exam dekat atas ni. Satu je lah. Ada lagi satu. Dekat dalam poin, skyboard. Dalam telefon? Ha, dalam telefon tu dekat mana awak nampak? Dekat tempat nak tulis tu bagi markah. Ya, dalam telefon tu kan biasa awak download game kan? Ah, nanti dia yang panjang sekali okay, dekat 20% dah download. Awak kata cepatlah, cepatlah, cepatlah berapa? Dia kata 100%. Ah, bila 100% maksudnya dia dah penuh download game tu. Okey, lagi satu.
Lagi satu, biasa awak jumpa simbol peratus klik. Ayah awak sukalah kalau pergi shopping, dia kata diskon 80%. Shopping? Diskon 50%. Jualan murah, jualan murah kan? Ayah awak sukalah. Kalau beli baju je, jom-jom tengok tu ada diskon. Tu ada diskon. Ah, cuba tanya mak awak. Mesti mak awak suka beli kan? Kalau ada diskon. Mak, oh mak. Betul ke mama pergi beli shopping? Mama suka tengok diskon. Okay. Macam nak beli mainan. Ah, ya macam nak beli apa-apa pun semua orang suka tengok. Kalau ada potongan harga, diskon ni semua suka nak beli. Alright. Okay, sekarang tengok. Kat sini kita nak pandangkan. Peratus, dia kawan baik dengan pecahan eh. Okey, kalau tengok dekat sini, okey, awak kira dulu gambar yang pertama ni. Ada berapa petak yang berwarna? Cuba kira. Cikgu nak panggil Zikri Hakim. Okey, Zikri Hakim, ada berapa petak yang berwarna ni Zikri? Petak je cikgu. Ah, Zikri dah keluar? Dia ada dalam ni tapi dia tak tahu. Okey, Ahmad Naufal, cuba kira ada berapa petak yang berwarna? Satu, dua. Satu yang panjang ni berapa cikgu kata? 9. Ah, satu yang panjang ni ialah 10. Jadi 10, 20, 30. Kira yang bawah ni? 30 dengan sembilan, bawah tu sembilan. Ah, so ada berapa semua sekali? 30? 9. 39. 39. Per berapa ni? Kalau awak tengok semua sekali ni ada berapa? 39. Tak, semua sekali termasuk dengan yang tak berwarna ni. Satu petak bawah ni per berapa? 100. Pandai, 100. 39 per 100, dia sama juga dengan 39 per 100. Okay, jadi awak suaikan. Suaikan. Okey, kemudian dalam perkataan 39 per 100. Okey. Sekejap, cikgu akan mainkan video. Awak tengok video tu, lepas tu awak cuba buat muka surat 68 ni. Boleh? 68. Cikgu saya dah siap. Dari Skopo Play. Tapi sebenarnya soalan dia senang aja. Dah siap. Okey, dah siap, tak payah tengok video lah. Cikgu saya dah siap. Okey, kita terus bincang je, alright. Haa, saya dah siap. Atau kawan kawan buat terus. Tadi siapa tadi yang mau buat? Saya tadi pada Alisha Naufal. Alisha masuk sikit. Cuba dulu masuk. Okay, Naufal tutup mic. Christina tutup mic. Okay, Alisha, cuba kira warna ni. Ada berapa petak yang berwarna? Satu, dua, tiga, empat, lima. Satu, Aisyah, satu baris yang panjang ni sampai bawah ialah 10. Ha, satu ni kalau dia warnakan sampai habis kat bawah ni, nilai dia 10. So ada berapa puluh ni? 20. Lagi sini tepi ni? 4. Ha, nampak Anggi dah tersebut dah tadi. 10. Cepat Aisyah. Yang ini 10, yang ini 20. Sebelah ni lagi? 40. Ya, 40 per berapa tu? Awak tulis tau tepi ni pecahan macam cikgu buat ni tulis eh. Jangan tak tulis pula. Okey, yang ini 40 per berapa? Sama macam atas ni. Per 100. Ya, 40 per 100. Kita suaikan dia sama juga dengan 40 per 100. Dalam perkataan dia 40 per 100. Ya.
Okey, siap. Yang last kali ni nak kira pun boleh, tak nak kira pun boleh. Kita boleh terus sesuaikan jawapan dia. Yang ini dapat 28% dalam perkataan 28%. Okey, soalan nombor 2. Cikgu nak panggil Adriana Fakihah. Okey, 2A ni dia nak buat kan? 2B ni. Okey, macam mana kita nak tulis dalam perkataan? 70%. Okey, 70%. Okey, dalam pecahan dia? 70%. Per 100. Ya, per 100. Ah, jangan salah sebut tau. Per 100 untuk yang bentuk macam ni. Ini kita sebut per 100. Kalau dia tulis macam ni, ada garis, kemudian ada 100 dekat bawah, kita akan sebut dia per 100. Ah, yang dua ni jangan keliru. Kalau simbol yang ini per 100, kalau dia ada macam pecahan ni per 100. Nampak tak beza dia? Nampak. Okey. Soalan C dia dah buatkan. Okey, soalan D ibu panggil. Jangan main chatting tu. Masuk. No, no, no. Andi. Okey, Afiq. Kita nak jawab, Afiq jawab. Macam nak tulis ni yang bawah Afiq. Enam. Ya, 63/100. Dalam bentuk peratus dia, kita tulis 63, lepas tu simbol peratus. Okey, Afiq, untuk Afiq. Okey, next. Okey, soalan ni. Senang aja, awak boleh warnakan sekarang. Warnakan petak untuk mewakili peratus yang diberikan. Okey, ambil pensel warna awak. Auni Kalisha, nombor satu ni kita nak kena warnakan berapa petak? Saya dah buat. Okey, bagus. Auni sebut dulu yang ini, 7. Saya dah buat. 77. Okey, awak tulis dulu dekat tepi ni, tulis nombor dia dulu. Senang awak nak tengok. 77%. Okey. 77% nak kena warnakan berapa petak awak ni? Kalau 77% nak kena warna berapa kotak? Awak ni? 7 kotak. 77. Kena warna 77 kotak yang kecil ni lah. Ataupun kalau kita warna panjang ni semua. Tak nampak pula. Cikgu punya mana ni. Kalau kita warnakan yang panjang ni semua, kita akan dapat 10. Kira sampai 70. Ya. Yeah. Okey, cikgu cuba, cikgu kalau warna takut nanti garisan ni hilang. Okey, awak warnakan satu petak yang ini panjang semua, dah dapat 10. Lepas tu warna lagi bawah ni dapat 20. Warna sampai hujung. Yang ini 30, 40. Warnakan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sampai 7 baris. 7 baris penuh ni awak warnakan. Nak dengar? Kena buat ke? Ah, ya, buat sekarang. Tak boleh tak buat. Dah. Lepas awak warnakan 7 baris yang panjang ni, kita baru dapat 70. So, kita warna lagi 7 petak yang kecil.
71, 72, 73, 74, 75, 76. Itu mana kan bawah tu ke? Apa dia nak kan? Yang apa yang sampai 7 tu yang 3 tu nak warnakan lagi ke? Tak payah, dia nak 77 sahaja. Cikgu. Ayah tu kena. Yang berkurang ni selalu warna melekat boleh ke? Ah boleh. Warna melekat boleh, warna melintang pun boleh. Nampak tak cikgu tunjuk ni? Sekejap cikgu tutup cikgu punya background. Okay, tengok. Kalau tengok yang ini, ini anak cikgu dia warna menegak. Poin boleh juga. Saya warna macam tu. Okey, satu baris yang panjang ni nilai dia ialah 10. Satu baris yang panjang ni nilai dia 10. So awak warna 7 baris dah dapat 70. Tapi soalan nak 77. So awak kena warna lagi petak yang kecil-kecil ni, awak warnalah 7 petak sahaja. Nanti kalau awak nak kira satu-satu kan penat, awak nak kira banyak. Okey. Buat juga untuk soalan B dengan soalan C. Okey, soalan B tu dia mudah kalau awak tulis dulu dalam nombor dekat sebelah dia. Okey, awak tulis dulu 12 peratus bermaksud kita kena warna 12 kotak. 12 petak kita kena warnakan. Lepas tu yang C 86%. Okey, sama juga 12% ni awak warna satu baris panjang ni. Kalau awak warna satu barisan yang panjang ni dapat berapa? Kalau satu barisan betul, satu barisan panjang ni 10, dia nak 12. So warna lagi 2, 11, 12. Okey, 86 pun sama, warna 6 baris, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Warna 6 baris ni penuh semua. Awak warna tau, cikgu lorik. Awak warna. Awak warna cantik-cantik. Warna semua, cikgu lorik awak warna. Sebab kalau cikgu warna nanti awak tak nampak garisan dia. Okey, bila awak ambil 8 petak, awak baru dapat 80. Kita tambah lagi 6 kotak yang kecil ni. 81, 82, 83, 84, 85, 86. Okey, siapkan untuk soalan D, E, F. Nanti dapat macam ni eh. Saya nampak. Tengok. Nampak tak? Nampak. Okey. Nanti nampak macam ni. Ini. Okey. Ini contoh anak cikgu. Cuba Hadif tunjuk Hadif buat macam mana. Hadif kalau buat mesti cantik punya. Dekat-dekat sikit Hadif. Dekat lagi Hadif, cikgu tak nampak. Tu cikgu dah agak dah. Hadif mesti akan buat warna-warni punya. Siapa lagi yang, okey betul Hadif punya betul. Siapa yang ada buat pakai warna-warni? Okey bagus. Barulah cantik sikit buku awak. Warna tau, cikgu tak nak awak conteng macam cikgu buat ni. Cikgu susah sikit nak warna sebab cikgu pakai papan cikgu ni dia susah sikit. Awak warna elok-elok. Cikgu cuba warna tapi tak boleh lah. Patutnya boleh warna tapi cikgu tak tahu kenapa tak boleh warna.
Okey, Hadif dah siap. Hadif cuba buat yang bawah tu, Hadif. Dah. Oh, dah siap juga. Okey, bagus. Bawah tu buat macam mana, cikgu? Sekejap. Tunggu kawan lain. Semua dah siap tak yang dekat atas ni? Dah. ABC tu kan? ABC. Belum. Okey. Cikgu boleh tak nak makan? Sekejap lagi dia nak habis. Okey, soalan nombor 2 ini dia kata tulis peratus dalam perkataan dan dalam angka. Dalam angka ni nak tulis dalam nombor. Dalam perkataan tu awak kena eja lah, kena mengeja. Okey, sebelum tu baca dulu yang ini. Awak tengok dulu 2A. Okey, Dia. Cuba tengok 2A ni Dia. Berapa petak ni Dia? Cuba kira berapa yang dia warnakan. Okey, 78 apa? Soalan kata tulis peratus. So kita nak tulis dalam ni, tulis 78 Peratus. Okey, dalam ni kita tulis dalam perkataan. Kita kena eja. 70 peratus. Okey. Buat juga untuk soalan B dengan soalan C. Cikgu nak kena takat gambar ke hantar? Tak apa. Awak yang ke dalam ni cikgu yakin buat. Cikgu tak berapa yakin yang tak join Google Meet ni. Okey, Fatin. Fatin boleh kira tak soalan B ni ada berapa peratus? Boleh. Okey, berapa Fatin cuba kira? Sekejap. Yang lain pun boleh tulis. Okey, yang lain kan awak kira soalan B tu, awak tulis dekat bahagian chatting. 34%. Cikgu tu bagi jawapan pula. Awak tulis dekat chatting. 34. Tulis penuh. 34 apa? Fatin, 34 apa Fatin? 34%. Ya, 34%. Dekat sini tulis dalam perkataan. 34%. Jangan salah eja eh. Peratus. Okey, last kali soalan C. Siapa nak jawab soalan C? Saya, Auni. Saya. Okey, apa jawapan dia Auni? 45 apa? 45 peratus. Okey, dalam perkataan 45%. Okey, cikgu berhenti dekat situ. Baik. Okey, siapa tadi dah siap? Okey, siapa yang dah siap dah boleh left Google Meet ni. Dah boleh pergi makan. Cikgu tak ambil gambar ke? Ya, betul dah ambil gambar. Pandai Kristina. Cikgu tak nak. Penat awak mandi, cikgu tak ambil gambar lagi hari ni kan? Okey, dah cikgu stop ni boleh? Boleh. Okey dah. Ada yang tengah salin lagi tak ada eh? Semua dah. Okey. Dah. Cikgu tak gambar. Ya, tak gambar.